ティスティアガルムナムラン数個損ラワンジュメイテジュメイテブルスエシミランメマンクリスティアナメマンジョーキテマゲインクリスティアナロナドこちらクリスティアナロナドヤスコ1個損ダムヘバクリスティアナフォースメインフォースピアルジュメイテスFirst, check out. What's up, guys? Welcome to bed. I didn't give me bye. Aku sebab buat. What's up, guys? Welcome back to bed. I give me bye. Ini aku nak makin Cristiano Ronaldo. Dan disebabkan semalam Cristiano Ronaldo menang 1-0. Jom kita main Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo apa-apa je lah. Jom kita main. Jom. Ini ya, aku suka ini. Pasal jom kita main Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. This bomb. America. Let's do this. Get ready. Get ready. Get ready. Holy shit. Get ready. Get ready. Nice shot. Win. Well May the games begin! Get ready! So close! Get ready! Get ready! Get
Get ready. Missed it. Shit. Get ready. Okay, aku nak do a game. Wow. Sebab kan Cristiano Ronaldo menang malam. Cristiano Ronaldo. So aku macam kira tau. Amat hebat. Okay, nama. Okay. Full call. Okay. So close. Get ready. Beautiful. Ooh. Menang out. Get ready. Missed it. Makan dia kucing ya. Kau makan dia. Get ready. Get ready. Aku lari lah pula. Sebab aku menang 3 kali berdua-dua. Wow, hebat lah. Aku lagi menang sekali. Nice Kyle. Nice Kyle. Halo. Nice Kyle. Let's do this. Get ready. So
Oh, sakit weh. Sakit. Ada muka kena. Safe. Get ready. Bibi nak ayah aku macam sikit je. Get ready. Bola keeper, kau dah keeper. Oh ya, go. Yes, yes, yes. Wah. Get ready. Aku. Get ready. Nice shot. Woo, go. Wait, tada, go. Yes, yes. Woo. Oh, Cristiano Ronaldo. Nice style. Jersey ya gini. So kita miss satu di perlawanan, waktu aku stop. Aku stop. Stop, janganlah stop, stop, stop. Come on lah bro. Get ready. Beautiful. Get ready.
Ni ni aduh. Oh shit. Oh my god. Gila. Get ready. Kena tegak tu. Dia pun ada buat tau. Jadi ha, banyak ke dia miss. Tak anda je. Noob lah je. Okay, itu sahaja di sini. Okay, korang boleh like atau subscribe kalau korang suka video ni. Dan boleh like. Dah aku menang 4 kali. 5 kali aku menang disebabkan Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, CR7, hashtag CR7. Dan korang boleh download di iOS dan Android. Game Cristiano Ronaldo, sampai 100 juta download. Dan bye, assalamualaikum. Hashtag AGB channel. AGB, kita open ni, kita open ni. Oh, banyak eh. Oh, banyak yang sial. Wow. Video ni akan edit dan merosok show Cristiano Ronaldo hashtag. Tanya kepada Cristiano Ronaldo yang menang first piala bersama Juventus. Nama first piala. Baik, saya tu download.